ใหญ่ที่แหละใจไม่ชุ่มคือตั้งเงินเก็บแปะเก็บประมาณนี้ยังมังกุ้งบริจิตต์โอชิลิกะต้องมึงกวาเพียงจันมาชุกชุกงาวปะงาวปะQuieres que tengo el inciso las citas de los días cero tira anjing kira kalah dah sih sudah bapak Erik laka sila chilita yun rin. Balikin ke? Oh, sih. Nampak.
Iya mana ni? Kenapa ni? Iya mana ni? Ini. Mantap libero ya orang kata. Oh mati ya lo. Ih kenapa meja bunyi? Kita kaki enggak ada bruk tri. Kenapa? Arah gendut. Wow, wish.